Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min lisanatina yafqahu qawlana. Fabil aqdamina wa tammim baghsirana ya rabbana rabbil alamin. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'ali al-'azim. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'ali al-'azim. Amma ba'd. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Al-hayy al-qayyum alladhi la yamutu wa atubu ilayhi. Allahumma ighfir lana. Alhamdulillah kita sampai pada muka surat 16 dalam kitab Bisarafadu Ain. Qala an-Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, wa la tajidu imra'atan halawatal iman hatta tu'addiya haqqa zawjiha walau sa'alaha nafsaha wa hiya 'ala dhahri qatabin. Terjemahannya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan mendapati seseorang perempuan kemanisan iman sehinggalah dia menunaikan hak suaminya, sekalipun tak kala dia berada di atas unta semasa suaminya meminta bersetubuh. Ini salah satu hadis yang berkaitan dengan tingkatan keimanan. Tanda, maksudnya usaha yang perlu dibuat oleh umat Islam untuk mereka tadi dikurniakan dengan keimanan, kemanisan iman tersebut. Jadi secara umumnya, maksudnya hadis ni dia amat penting kepada kita ibu bapa, terutamanya yang ada anak perempuan, dan amat pentinglah kepada muslimah dan mukminah, orang perempuan, supaya dapat memahami apa yang nak disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi secara umumnya hubungan dibahagikan kepada dua. Pertama ialah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Apabila hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala sempurna, barulah akan datang hubungan dengan manusia. Maksudnya dalam Quran Allah kata, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Maksudnya Allah memfardukan kita menyembah Allah. Lepas tu Allah sambung, wabil walidaini ihsana. Selepas dia tadi menyempurnakan hubungan dengan Allah, barulah orang tadi boleh berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Dalam surah Al-Asr dia sebut, amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haq. Itu hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Baru datang hubungan dengan manusia, wa tawassaw bis sabr. Asas kepada hubungan dengan manusia ialah bersabar. Jadi dalam hadis ini Rasulullah nak beritahu kepada kita, kewajipan ibu bapa ialah mendidik, menyempurnakan hubungan dengan Allah pada setiap anak-anak perempuan mereka. Maksudnya, sebagaimana Rasulullah dah minta supaya kita ajar solat semasa dia berumur 7 tahun, dan apabila dia berumur 10 tahun tadi kita dah mula merotan sekiranya anak-anak tadi tak semayang, dan apabila mereka baligh kita dah mula membaiatkannya zikir supaya dia boleh beramal. Jadi kalau seorang tadi dah mula berzikir daripada umur, maksudnya dia baligh, seorang perempuan tadi dia baligh umurnya contohnya 13, jadi daripada umur 13 tadi sampai umur 20, sekurang-kurangnya dia dah berzikir 7 tahun, dia dah berzikir, dia dah bersoluk, maksudnya kita dah buang segala sifat-sifat negatif daripada seorang perempuan tadi. Jadi itu dipanggil, maksudnya tanggungjawab tu yang nak buat tu ialah ibu bapa. Ibu bapa yang kena mendidik anak-anak perempuannya supaya hubungan dengan Allah tu sempurna. Jadi apabila umurnya 20 ataupun 25, hubungan dengan Allah tadi dah sempurna, maka dia tadi mendirikan rumah tangga. Apabila perempuan tadi mendirikan rumah tangga, datanglah ujian yang kedua, hubungan dengan manusia. Maksudnya hubungan dengan manusia tadi, itulah yang Rasulullah beritahu tadi. Dia punya asas ni ialah kesabaran. Mana perempuan tadi bersabar, berkhidmat kepada suaminya. Dan kemuncak khidmat tersebut,
Macam kalau suami dia kata masa zaman dulu dia punya kenderaan ni ialah unta. Di atas unta tu ada sekedok lah, kotak pas segi dia ada tutup semua. Jadi tengah naik unta suami isteri tadi tu, musafir kata penjalan ke mana-mana, dia kata nak menunjukkan betapa taatnya isteri tadi tu. Walaupun dia penat naik unta apa segala ni, berjalan musafir tadi, sekiranya suami tadi ingin bersetubuh pada ketika tu, dia taat. Dia terus serahkan diri ni, dia tak ada kata saya penat lah, lain kali lah, tak masa tak sesuai lah. Itu kemuncak ketaatan dia, contoh. Jadi kalau perkara yang lain pun sama juga. Macam contohnya suami dia kata, tolong sediakan makanan. Dalam apa saja keadaan sekalipun, dia rehat ke, dia nak tidur ke, ataupun dia penat ke, dia akan bangun menyediakan makanan kepada suaminya. Itu contoh, maksudnya usaha yang perempuan tadi kena buat apabila dia tidur, dia dah ada hubungan yang kedua, hubungan dengan manusia. Jadi dia kena bersabar dalam hubungan manusia tersebut. Sekiranya dia tadi boleh bersabar, menahan, maksudnya melaksanakan dengan ikhlas, barulah Allah Ta'ala akan berikan kepadanya halawatal iman, kemanisan keimanan tersebut. Jadi ini panduan kepada kita, maksudnya ibu apa tadi, usahakanlah supaya anak-anak kita sama ada lelaki ataupun perempuan boleh mengamalkan syariat dan tarekat tersebut sebelum mereka tadi mendirikan rumah tangga. Sebab apabila mereka mendirikan rumah tangga, ujian tu dah bertambah. Maksudnya akan ada ujian dengan manusia. Maksudnya hubungan dengan manusia dah berlaku. Maksudnya kalau hubungan dengan Tuhan tak selesai, berzikir belum, apa segala belum, sifat-sifat negatif kita tak buang, bila dia berkahwin, perempuan tadi apabila dia berkahwin, dia akan menimbulkan masalah pada suami tadi. Sama dia akan menimbulkan masalah pada suami, dan akhir sekali dia tak boleh berkhidmat sebagai seorang isteri. Dan sekiranya Allah Ta'ala tak kedekat anak pula, dia tak boleh menjadi ibu yang baik kepada anak tadi. Semua tu masalahnya sebab semasa dia belum kahwin tadi, kita tak sempurnakan hubungan dia dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Rasulullah kata, tanda kesempurnaan iman seseorang perempuan tadi ialah dia berkhidmat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebelum dia mendirikan rumah tangga. Dia membetulkan hubungan dengan Allah tadi, membersihkan dirinya. Dan apabila dia tadi mendirikan rumah tangga, dia berkhidmat kepada suami dengan taat dan sempurna. Dan Rasulullah kata kemuncaknya, sampai kalau dalam keadaan macam ni sekalipun, suami dia panggil dia, dia akan mentaati arahan tersebut. Jadi tu panduan kepada kita lah kaum muslimah. Tadi kita tengok, adakah kita tadi segera berkhidmat kepada suami, segera mentaati arahan suami. Jadi, dan sama juga, kita bila kita dah ada suami tu, dia akan datang ujian yang kedua, ujian menjaga anak. Maksudnya mendidik anak-anak. Maksudnya kita nak jaga anak tu, kita nak layan dengan dia, kita nak duduk dengan dia, nak bercakap dengan dia ke, ataupun kita bagi dia telefon, kita buat benda lain. Maksudnya kalau anak tu kita bagi telefon 10 jam pun dia tak kacau kita. Tapi telefon tu akan merosakkan anak-anak tadi tu. Jadi kenapa anak tadi dia bagi telefon? Sebab mak ayah tak sempat, ataupun mak ayah tadi mengabaikan. Maksudnya dia tak ada rasa tanggungjawab mendidik anak tadi. Sebab hubungan dengan Allah tak selesai. So apabila hubungan dengan Allah tak selesai, ibu bapa tadi membawa nafsu ammarah bisu, nafsu yang menyuruh kepada kejahatan. Dan kejahatan yang paling maksimum sekali ialah mengabaikan anak-anak. Jadi apabila anak-anak diabaikan, anak-anak tadi membesar tanpa kasih sayang, tanpa bimbingan, tanpa teguran. Dan anak sekarang akhirnya dibiarkan. Dan apabila mak ayah tadi tak sempurna, maksudnya tak bersifat dengan sabar, maka anak-anak tadi akan menjadi mangsa. Ayah balik, marah anak. Mak balik pun marah anak juga. Jadi anak nanti membesar dengan tertekan dan menyebabkan apa ni, rosak dia punya kerohanian tadi tu. Jadi Rasulullah SAW memberitahu kepada kita bahawa hendaklah kita tadi menyempurnakan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan hubungan dengan manusia. Dan kemuncak hubungan dengan manusia ni ialah, maksudnya asas kepada hubungan dengan manusia ialah kesabaran dan ketaatan. Apabila seorang tadi boleh melaksana sabar dalam hubungan dengan Allah, sabar berzikir, sabar istighfar, sabar semayang, sabar tahan pantang larang ni. Pantang larang kita kurangkan makan, bercakap, tidur, bergaul tu, kita boleh tahannya ini, itu baru kita tambah lagi hubungan dengan manusia. Dan kita sabar juga, sabar dalam hubungan dengan manusia, maka Rasulullah kata barulah dia tadi boleh merasai halawatal iman, kemanisan keimanan. Wallahu ta'ala alam. Jadi moga-moga kita dapat kefahaman
dan panduan daripada hadis baginda sallallahu alaihi wasallam dan segala yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Segala salam salam daripada diri saya sendiri wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li sa'ir muslimin wa muslimat. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. تقبل الله منا ومنكم.